Ia umat Kota Baru. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua, terima kasih Menteri yang menjawab soalan yang begini penting. Kita tahu bahawa kes penderaan dan juga rogol kanak-kanak bawah umur ini memang satu kes, satu perkara yang amat serius yang melanda sekarang ini dalam masyarakat kita. Tetapi ada satu lagi kategori kes yang seumpama ini yang lebih dahsyat lagi, iaitu yang disebut sebagai sumbang mahram ataupun incest, yang mengikut kajian lebih daripada 10% jumlah kes rogol yang dilaporkan kepada polis setiap tahun adalah sumbang mahram. Sumbang mahram ini adalah kes penderaan seksual ataupun rogol yang melibatkan orang yang mempunyai pertalian darah keluarga dan sebagainya. Jadi Yang Berhormat, kita tahu bahawa mencegah adalah lebih baik daripada mengubati. Prevention is better than cure, dengan izin. Mengikut ajaran Islam, salah satu daripada kaedah untuk kita mengelak berlakunya tragedi yang tidak baik, yang buruk seumpama ini, ialah anak kanak-kanak apabila berumur 7 tahun dalam satu keluarga, mereka perlu dipisahkan tempat tidur. Mereka tak boleh tidur dalam bilik yang sama, yang boleh mendorong kepada berlakunya keadaan ini. Jadi soalan saya kepada Yang Berhormat, terutamanya di bawah Kementerian Yang Berhormat, adakah kerajaan bercadang untuk menguatkuasakan satu dasar di mana setiap rumah mesti mempunyai tidak kurang daripada 3 bilik tidur. Satu bilik untuk ibu bapa, satu bilik untuk anak lelaki, satu bilik untuk anak perempuan. Dalam rangka untuk kita mencari formula yang terbaik untuk kita menyelesaikan masalah yang begini serius melanda dalam masyarakat kita. Mohon jawapan. Terima kasih. Terima kasih sahabat saya Yang Berhormat Kota Baru. Ya, memang sesungguhnya kalau kita lihat kes yang baru itu, kes jenayah seksual yang berlaku itu, bahawa pesalah yang telah melakukan banyak sekali kesalahan itu ialah bapa kandung sendiri. Yang kes yang terbaru itu kita tahulah, kerana berpisah ibu dan bapaknya, maka kanak-kanak perempuan tu duduk bersama-sama dengan bapaknya. Mungkin dia ada bilik yang berasingan, tapi mungkin animal instinct dengan izin yang menyebabkan si bapa menjadi pelaku yang amat teruk sekali ini. Sebenarnya untuk makluman Yang Berhormat dan semua dalam dewan ini, bahawa di bawah Kementerian Perumahan dan Kesejahteraan Bandar, ya, memang rumah-rumah yang dibina oleh kerajaan itu, saya yakin bahawa mesti sekurang-kurangnya ada 3 bilik. Dan yang mana artinya ada 1 bilik untuk ibu bapa, ada 1 bilik untuk anak lelaki, ada 1 bilik lagi untuk anak perempuan. Tujuannya itu tentunya pertama memberikan keselesaan, dan keduanya itu untuk mengelakkan apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat tadilah. Tapi setakat ini kita belum ada lagi perundangan yang khusus seperti mana yang dicadangkan oleh Yang Berhormat tadi. Mungkin ini satu perkara yang boleh sama-sama kita lihat, kita kaji dan kita bincangkan nanti, insyaAllah. Kerana ini adalah perkara yang sama-sama perlu kita tengani dengan sebaik mungkin. Tidak kira yang di sebelah sini dan juga yang di sebelah sana. Terima kasih.